ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Hadirin, hadirat عند رحمتي الله sekalian alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah jalla fi'ula kerana pada pagi ini kita diberikan kesempatan oleh Allah azza wa jal untuk sama-sama berada di dalam masjid ini dan kita telah berusaha sedaya upaya pada malam-malam yang akhir dalam bulan hari-hari dan juga malam-malam yang -malam terakhir dalam bulan Ramadan ini untuk memperbanyakkan ibadah kepada Allah Azza wa dan kita mohonlah kepada Allah mudah-mudahan segala amal yang telah kita lakukan itu akan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala insyaallah hadirin hadirat yang Allah sekalian dalam Sunan Abi Dawud uh, Muaz ibn Jabal Sahabi Al Jalil Sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mulia meriwayatkan bahawasanya suatu hari baginda Sallallahu uh, Alaihi Wasallam duduk di depan Muaz ibn Jabal radhiyallahu an kemudian baginda Sallallahu Alaihi Wasallam memegang dan juga menggenggam tangan Muaz ibn Jabal dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz dengan uh, tangan baginda sedang memegang tangan Muaz ibn Jabal radhiyallahu an kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahi inni la uhibbuk wallahi inni la uhibbuk demi Allah sesungguhnya aku sayang kepadamu demi Allah sesungguhnya Aku sayang kepadamu. Ungkapan ini keluar daripada mulut Baginda Sallallahu alaihi wasallam. Kita pada hakikatnya dituntut untuk mencintai Baginda Sallallahu alaihi wasallam dan cinta kita kepada Baginda Sallallahu alaihi wasallam melebihi cinta kepada selain daripada Baginda Sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang lain Baginda Sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yu'minu ahadukum" hata aku nak aku haba min waladuhu wa wal wa nas ajma'in tidak akan sempurna iman seseorang di kalangan kamu sehinggalah aku ini menjadi orang yang paling dia sayang melebihi daripada anaknya dan juga kedua ibu bapanya dan juga manusia keseluruhannya dan hakikatnya kitalah yang sangat-sangat dituntut untuk mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam dan kecintaan kita kepada baginda sallallahu alaihi wasallam hendaklah dengan mentaati perintah baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga melaksanakan uh, sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam dalam al-Quran Allah azza wa jal berfirman uh, uh dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala telah berfirman qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah Katakanlah sekiranya kamu mencintai Allah, fettabi'uni niscaya ikutlah aku. Allah, kamu akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mahabbatul Allah dan juga mahabbatul Rasul hendaklah dibuktikan dengan ketaatan dan juga mengikuti ittiba', mengikuti sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Cuma dalam kes ini baginda sallallahu alaihi wasallam pula yang kata kepada sahabatnya bahawasanya dia sayang kepada sahabatnya yakni Muaz ibn Jabal bahkan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan rasa sayangnya kepada Muaz ibn Jabal adalah dengan baginda sallallahu alaihi wasallam memegang tangan Muaz ibn Jabal kemudian baginda berkata wallahi inni la uhibbuk dan baginda sallallahu alaihi wasallam bukan setakat menyatakan kecintaannya kepada Muaz Baginda sallallahu alaihi wasallam bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala, wallahi inni la uhibbuki. Demi Allah, sesungguhnya aku sayang, aku cinta kepadamu. Dan kalau itu berlaku kepada kita, kalau boleh kita bayangkan baginda sallallahu alaihi wasallam pegang tangan kita dan menyatakan uh, ungkapan tersebut, tidak ada nikmat yang lebih besar daripada apa yang keluar daripada mulut baginda sallallahu alaihi wasallam tersebut. Muaz bin Jabal Abu bila mendengar pernyataan Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut baginda Muaz uh, Muaz Mu sangatlah Muaz sangat terharu dengan ucapan baginda sallallahu alaihi wasallam tersebut. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam setelah beliau menyatakan uh, perkara tersebut kepada Muaz Baginda sallallahu alaihi wasallam telah berkata kepada Muaz, "Usika ya Muaz, aku berpesan kepadamu wahai wahai Muaz. Usika ya Muaz, la tad'anna fi duburi kulli salatin. Janganlah sesekali kamu tinggal. La tad'anna fi duburi kulli salatin taqul Allahumma a'inni ala dhikrika" wa syukrika wa husni ibadatik. Muaz radhiyallahu an telah diberi pesan, dinasihat, diwasiatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan satu pesanan yang sangat sangat penting. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tad'anna, jangan sesekali kamu tinggal fi duburi kulli salah pada setiap kali penghujung dalam salat untuk kamu kata Allahumma a'inni Ala zikrika Wa syukrika Wa husni Ibadatika Allahumma a'inni Ya Allah Aku minta tolong Aku mohon pertolongan kepadamu Ala zikrika Untuk mengingatimu Wa syukrika Dan juga mensyukurimu Wa husni ibadatika Dan juga memperelokkan dan juga mem, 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 melaksanakan ibadah yang terbaik kepada-kepadamu hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian kita mungkin biasa dengar doa ini dan mungkin kita biasa membaca doa ini setiap kali dalam salat ataupun selepas daripada salat Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika pesanan ini doa ini sebenarnya diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bahkan baginda sallallahu alaihi wasallam pesan kepada Muaz supaya jangan sesekali tinggal doa ini setiap kali selepas setiap kali di penghujung penghujung salat. apa makna doa ini Allahumma a'inni talabul isti'anah memohon bantuan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala merupakan perkara yang sangat-sangat dituntut bahkan di dalam salah setiap kali dalam salah kita akan baca ayat dalam suratul fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hanya sanya kepada engkau ya Allah kami mengabdikan diri kepadamu wa iyyaka nasta'in dan juga hanya sanya kepada engkau kami memohon pertolongan jadi dalam doa ini kita mohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi memenuhi apa yang kita sebut dalam surah Al-Fatihah tersebut, kita minta pertolongan kepada Allah. Kebiasaannya kita minta pertolongan kepada Allah dalam permohonan kita. Ada perkara-perkara yang melibatkan permohonan uh, rezeki, urusan dunia. Kita minta nak dapat anak ke, dapat naik pangkat ke, dapat rezeki yang lebih perniagaan kita untung dan sebagainya. Tidak ada salah pun dalam uh, permohonan doa kita tersebut. Namun, antara doa yang terbaik adalah kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Taala tolong kita dalam proses untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini menunjukkan bahawasanya kita adalah hamba Allah yang sangat fakir sangat lemah sangat memerlukan pertolongan daripada Allah kita diwajibkan di, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengabdikan diri kepadanya namun dalam masa yang sama kita akur bahwasanya kita pun lemah maka kita mohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala sebab itu kita kata Allahumma inni ya Allah tolonglah aku ala zikrika untuk mengingatimu wa, ala, wa Allahumma inni ala zikrika wa syukrika dan juga untuk bersyukur kepadamu Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan nikmat yang besar kepada kita semua pada hari ini kan kalau kita nak hitung nikmat Allah ini tidak akan terhitung segala nikmat yang telah Allah taala kurniakan kepada kita bahkan kehadiran kita di masjid ini pada pagi ini ada ada pula di kalangan jemaah sekalian yang telah pun duduk di dalam masjid ini bermula daripada malam 21 Ramadan Sehingga sekarang ni tak balik-balik rumah lagi pun ada. Ada yang daripada semalam Qiyam Ramadan di sini solat Qiyam Ramadan uh, sampai sembang witir. Kemudian uh, masih tunggu lagi dalam masjid ni pukul 3.30 tadi uh, solat pula lagi tambah lagi kan. Uh, jadi ini semua adalah nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita takkan mampu untuk melaksanakan kesemuanya ini melainkan kekuatan untuk kita melaksanakan perkara tersebut datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala maka sewajarnya untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ibadah yang paling terbaik adalah ibadah yang memenuhi dua syarat utama. Yang pertama, ibadah yang ditunaikan dengan penuh keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala dan yang kedua ibadah yang memenuhi petunjuk baginda sallallahu alaihi wasallam dalam al-Quran Allah azza wa jalla telah berfirman faman kana yarju liqa rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada faman kana yarju liqa rabbih sesiapa yang mengharapkan pertemuan dengan Allah subhanahu wa ta'ala faly'amal 'amalan salihan maka dia hendaklah melaksanakan amalan yang salih Amalan yang salih adalah amalan yang menepati contoh teladan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam wala yushrik bi ibadati rabbih ahada dan jangan kita mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam pengabdian diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala jadi husni ibadatik di sini kita minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memantu kita menolong kita dalam usaha kita untuk melaksanakan ibadah yang paling terbaik kan khalaqal maut wal haya li ayyukum ahsanu amala Allah taala sebut dalam surah al mulk Allah yang menciptakan kehidupan kematian dan juga kehidupan li ayyukum ahsanu amala untuk menguji siapa di kalangan kamu yang melakukan ahsanu amala sebaik-baik amalan Fudail ibn Iyad menyatakan ahsanu amala di sini akhlasuhu wa aswabuh. amalan yang paling ikhlas dan juga amalan yang paling menepati sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam kalau kita lihat 10 tahun sudah ataupun 15 tahun sudah kita mungkin jarang tengok masjid-masjid di Malaysia ni uh, pada 10 malam yang terakhir menganjurkan uh, qiyam Ramadan i'tikaf kan uh, ialah salat tarawih tu uh, biasalah kan cumanya uh, buat program iktikaf uh, buka masjid untuk para jemaah datang uh, duduk uh, tidur di sini sepanjang 10 malam terakhir beribadah kepada Allah perkara ini agak sukar untuk kita nak jumpa 10 ataupun 15 tahun yang yang sudah namun Allah Subhanahu Wa Taala telah mentakdirkan Adanya golongan yang sentiasa akan menghidupkan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam dan alhamdulillah. Bukan saya nak katalah, tapi Perlis ni negeri Perlis ni antara negeri yang terawal lah yang menghidupkan sunnah ini dan menjadi ikutan kepada negeri-negeri yang lain. Mudah-mudahan kita pertahankan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam ini dan kita sentiasa mempromosikan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam dalam melaksanakan ibadah kepada Allah dalam setiap perkara bukan setakat uh, amalan ibadah dalam bulan Ramadan sahaja dalam amalan-amalan harian yang lain mudah-mudahan kita termasuk dalam uh, golongan yang melaksanakan ahsanu amala sebaik-baik amalan yakni yang paling ikhlas dan juga yang paling menepati sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian oleh itu jika pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu walaupun ia khusus kepada walaupun kita nampak seolah-olah pesanan itu ditujukan kepada Muaz tetapi hakikatnya manfaatnya untuk kesemua umat dan oleh itu mulai hari ini janganlah sesekali kita meninggalkan doa ini uh, di hujung uh, salat dan para ulama ada perbahasan lah apa yang dimaksudkan dengan duburi kulli salat Uh, hujung salah ini membawa maksud apa kan uh, Syekh Muhammad Ibn Salih Al Uthaimin uh, bila ditanya tentang hal ini beliau menyatakan bahawasanya yang dimaksudkan dengan penghujung salat ini adalah uh, di dalam salat uh, sebelum kita memberi sebelum kita memberi salam kita baca doa ini kan uh dan sebenarnya selepas kita baca tahiyat akhir tahiyat sebelum kita bagi salam ada juga doa-doa yang yang lain macam kita kita doa Allahumma inni a'udzubika min 'adzabi jahannam wa min al qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masiih ad dajjal dan kita boleh tambah dengan doa ini Allahumma a'inni 'ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik dan satu faedah juga yang disebut oleh Syekh Ibnu Utsaimin adalah doa Apabila disebut dikaitkan dengan lafaz duburi kulli solah ia sebenarnya merujuk kepada doa yang dibaca di dalam salat sebelum kita bagi bagi salam. Kalau sekiranya datang dalam hadis disebut lafaz zikir duburi kulli solah maka zikir ini merujuk kepada zikir yang dibaca selepas daripada daripada salat. Maksud selepas kita memberi memberi salam. Jadi hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian Mudah-mudahan uh, ini menjadi satu uh, ingatanlah kepada saya sendiri dan juga kepada tuan-tuan semua sekalian untuk kita tidak sesekali meninggalkan doa ini dan kita jadikan ia sebagai amalan kita harian setiap kali dalam solat sebelum kita memberi salam kita akan baca Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik jadi saya kira mungkin setakat itu sahaja yang ingin saya sampaikan pada hari ini. Mudah-mudahan ia akan memberi manfaat kepada kita semua dan kita mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala Mudah-mudahan Allah mengurniakan kepada kita istiqamah di dalam agamanya, istiqamah dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah dan mudah-mudahan Allah menerima segala amal saleh kita insya-Allah. Allahumma ja'alna min alladhina istami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa